रोल गहरा एक्शन मान यार साले का खोपड़ी तोड़ रे खोपड़ी तोड़ साले क्लास में नहीं सही तो बोले यार क्या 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 Suaranya ajib ya. Coba tu itu dah. Kamera dalam budi apa apa ya ini. Ayah ni orang kita nak kolek lagi. Ada orang nak matal kura. Kita ada hidup kita berikut. Ayah ni orang kita nak kolek lagi. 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 Jina tu bila cikgu tiba dah nungka. Hei. Rajin keluar. Kamu kacau yang kau hendak nyalang. Kau hendak jalan masa tu se. Tak beri. Ar noy nyal dapat setara le beri kata bras bras tengok ada payah lah hei na damu tu nai. Ar damu tu nai le. Jangan cepat na acang macam mesti le marah kita. Nyal nama kita apa? Ada macam le mesti kat ke? Apa yang di vlog nyal kata bagi nama kita. Post like pe. Ar hei jatuh pura full comment pe. Pura hashtag. Sumnat dah.
আর ব্যাপার তো হোক সোমনাথ দাস সারা আলে সালা আডি ঘড়ি টাইম একদম সাবস্ক্রাইব।